Ayam, daging kambing. Kalau pakai ikan sunnah Nabi. Oh, ikan ni sedap ni. Sedap lama eh. Oh, ikan ni asal pedas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat-sahabat. Kita berada di Taman Perling di kawasan Pasar. Kawasan Pasar sedang renovation eh. Pasar yang sedia ada sedang renovation. Yang sepatutnya renovation eh. Pasar ni semenjak tahun 80-an. 80-an sudah hampir 40 tahun eh. Renovation, sahabat-sahabat. Kongsikan, like, subscribe dan share. Dan ini penempatan baru sementara. Penempatan baru sementara menunggu pasal lama siap renovation. Dan ini di kawasan letak kereta. Kawasan Mendong, cuaca Mendong. Sahabat-sahabat, kongsikan, like, subscribe dan share. Okey, jom kita tinjau-tinjau ikan, ayam, daging ke pasar Taman Perling. Jom. Oh, jom daging. Manmok. Daging baru, daging sejuk. Oh, okey, jom. Okey, bang. Daging lembu eh. Macam kenal eh, orang lama eh. Ah, ni sahabat-sahabat lama eh. Dah otai-otai eh. Okey, okey, bang. Saya 60. 61. Ya, ya. Yeah, yeah. Buat ni daging. Sebelah ni 66. Oh, 66 eh. Oh. Okey, bos. Oh, daging. Okey. Okey, bang. Ya. Yeah. Daging kambing eh. Apa? Kambing kan? Okey. Pasar Perling di Johor Bahru, Pasar Perling Johor Bahru penempatan sementara, penempatan setara. Ayam. YouTube eh. Zun ayam. Ya, tak YouTube ya. Kamu ayam jangan bawa orang je. Kilo bang. 10. Ya. 10 ringgit, 10 ringgit. Ini dia daging sejuk. Gerai daging lembu. Okey, jom. Ini kambing eh, kambing. Daging kambing. Ya, bok. Sikit ni bang. Ayam. Kau yang kampung eh? Kampung.
Oh, kalau dia tahu eh. Sekilo apa? 2-3. 2-3. Ayang kampung. Yang daging sekilo apa? 11. Okey. Ayam. Itik. Kau tak cari ayam. Okey, tempat yang popular, tempat yang popular. Kegeraya ikan, ikan. Udang. RM40. Wah, oh, ni ada tanda harga. Boleh semak-semak. Oh, ni semua udang. Boleh semak-semak harga. Harga tertera. Oh tu dia ada harga boleh semak-semak eh. Kilo 26. Kamera. RM15. Tiga dua. Pasar Pelling Johor Bahru. Ya. Kilo 32. Bakul apa ni bang? Jom sambung bantong semula kerang 18. Ya. Yeah. 12 caru. YouTube. 32. Selayang panjang. Oh ni sih. Oh selayang panjang ah. Sekilo apa tu? Sekilo apa? 16. Okay, jom. Ada harga boleh tengok eh. Boleh tengok boleh semak-semak. Isi tebal.
berapa? Berapa mau jual? Sotong kilo apa bang? Ini ya? Ha. Ini 38. 38 eh? Yang ke? Yang oh, laut eh? Okey bang. Ikan parang 22. Ikan merah. Apa ye? Panah apa panah? Kenapa ni? Hah? Kenapa ni? Ikan sebelah. Ikan sebelah. Teng. Oh, bukan ikan lidah eh. Ah, lidah lain. Lidah yang panjang lagi tu eh. Ha, ni ikan sebelah. Ini kalau panggil ikan sunnah Nabi. Ikan ayam lain. Lain eh? Ikan ayam yang kulit kerah tu. Oh. Ikan ayam. Ikan ni sedap ni. Sedap lemak eh. Oh, ikan ni asam pedas. Asam pedas. Buat sambal. Sambal. Gula lemak, kari ni sedap. Lemak eh. Okey ji. Lemak tu pagi. Jo. Pilih padi. Oh, lari belakang tak nampak. Yang lari depan. Ya, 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 ya. Bawal eh. Tiga dua. Ini sagai ni. Sagai eh? Ha, bukan proton sagai. Ikan yeah. Sagai. Ha, sagai. Kilo apa tu? Ha, 28. 28 je. Ni mana tu? Ibu Krisi. Ibu Krisi. Ibu Krisi. Ini siakat laut. Ini siakat merah. Oh, tu siakat laut. Ini siakat laut. Ini siakat merah. Oh, ni siakat merah. Ini siakat merah sedap. Ini laut. Laut juga eh? Laut. Dia tak ada darat dia dulu. Oh. Dia ni orang sini tangkap. Ya, ya, ya. Orang sini tangkap. Eh? Okey, ji. Udang. Ini udang harimau. Harimau eh? Ah, harimau. Udang harimau. 36, RM40. 38 tu. 38 eh? 38 lah. Okey, ji.